Assalamualaikum and good afternoon. Okay, today I will present. Saya akan lecture saya pada hari ini adalah mengenai casting process ataupun tuangan bahan logam. Okay, introduction. There are many steps of things consider manufacturing. So ada banyak proses untuk manufacturing. Salah satunya adalah casting. So dalam casting dia punya konsep material besi akan dicairkan, kemudian akan dimasukkan ke dalam mold, disejukkan, kemudian ia akan keras dan kita akan dapat bentuk yang kita nak. However, manufacture maknanya kita kena plan apa yang kita nak buat, sebab dia ada banyak proses dalam casting untuk mendapatkan result yang bagus. So proper care should taken each step to deliver final product maintain the proper quality. So dalam proses casting kita memerlukan cara pembuatan yang betul, yang mana kita akan dapat kualiti yang baik dan baru kita punya produk tu dapat dalam keadaan yang sepatutnya. So benefit of casting. So casting ni adalah sesuatu yang proses yang agak mempunyai banyak kelebihan, terutamanya untuk besi. So sebelum kita ada banyak option seperti besi, welding, stamping. So antara kelebihan casting ialah first, dia ability to create complex geometry. So casting ni kita boleh menghasilkan bentuk yang kompleks, yang agak susah, contoh seperti block engine. So nombor 2, fast production cycle, maknanya menggunakan kaedah fast casting ni kita punya production adalah cepat. Workability and hard metal. So casting ni dia punya hasil dia amat keras So dia punya tu cukup solid dan sangat sesuai lah untuk contoh pembuatan enjin ataupun bahan-bahan yang keras. Reduce assembly, dia mengurangkan proses sambungan. Contoh ada kita kalau casting ni kita boleh mengurangkan sambungan sesuatu ni lah, produk tu. Maknanya kalau biasa kita gunakan, kalau guna CNC milling, kita kena guna milling dengan turning, mungkin kita terpaksa guna 3 part, kita assemble dengan screw. Tapi mungkin dengan casting kita hanya satu part saja. So versatile surface texture. So kita boleh menghasilkan bentuk yang pelbagai daripada casting. So there are type of casting process. So there are many type of casting process. So normally the traditional one is sand casting, then plastic casting, shell molding, wax casting, die casting and steel casting. So basically walaupun dia punya casting ni dia ada macam-macam proses, tapi basically dia adalah satu proses yang asas, iaitu kita tuangkan yang cair, produk yang cair, dan kita akan masukkan ke dalam mold tersebut. So sand casting yang paling popular adalah sand casting. So macam tu lah, kita gunakan dia punya mold tu adalah pasir, dan dia punya mold ni menggunakan pasir. Kemudian ianya kelebihan pasir ni dia sangat tahan panas lah, dan mold tu sangat murah. So kebanyakan production lebih suka menggunakan bahan sand casting sebab ianya sangat sesuai lah untuk production kerana kos operasi yang rendah. So this is the example of casting. So kita boleh tengok dia ada mold, maknanya awal-awal tu dia akan design bentuk tu. So inilah dia punya, bila kita tuang, so cecair besi tu akan mengalir masuk ke part-part yang ni, dia punya laluan ni lah, grooving dia yang akan masuk. So ni dia punya part. So macam ni dia nak buat cepat, dia buat 4 part sekali. So nanti melting. So ni dia punya upper, dia punya lower. So dia akan tutup lah atas bawah ni. So dia akan screw, dia ikat. So nanti lubang ni dia akan masukkan dia punya hot metal tu lah, maknanya besi yang panas yang dituang tu. So this is the basic step of casting process.
So dalam proses casting kita ada mula-mula ada pattern making, core making, mold making, melting and pouring and finishing. So pattern making ni lebih kepada designing pattern, maknanya apa bentuk produk yang kita hendak buat tu. So core making ni baru kita buat dia punya dalam ni core, dia punya bentuk ni core making ni, core cell ni bentuk apa yang kita nak buat produk tu. And then molding ni yang luar ni, yang molding ni yang pasir ni. So core making yang kat dalam ni. So kalau kita lihat besi tu boleh jadi pouring basin cup ni, kita boleh tuang besi ni, dia akan mengalir ke dalam ni. So kat sini ada ventilation untuk angin, so dia akan produk dia, besi dia akan kat sini. And then sebelumnya dia akan melting and pouring. Saya cakap tadi lah, dia akan tuang. And then finishing ni bila produk tu dah siap. Bila produk dah siap, dia dah kering, so kita akan buka mold ni lah, buka mold dapatkan produk ni. Mana finishing ni, mana yang produk yang hujung-hujung ni dia ada macam lebih-lebih tu, kita akan kemaskan lah finishing, mana sama ada kita akan grind ataupun kita polish supaya dapat produk yang cantik dan solid. So ni tadi pattern making. So normally pattern making dalam cast molding dia kita akan guna CAD lah, computer CAD. So dia akan hasilkan geometry mold, lepas tu sama ada untuk pasir semua lah. Nanti dia akan bentuk, mungkin kita guna CNC, dia akan potong bahagian mold tu lah. So dan kita akan dapatkan pasir tu dalam tu lah, maknanya ada kita panggil. So yang core making ni dia punya ni lah, dia produk tu kita dah buat pakai prototype, lepas tu kita akan fill in dengan sand, pasir, baru kita dapat hasilkan dia punya ini, kita panggil semua sekali ni panggil molding. Ini tadi core making. So design core ni kita akan design dulu, maknanya part tu sebelum kita masukkan ke dalam mold. So this is the molding. So molding tu dia punya yang tepi tu lah, dia punya ini lah dia punya molding. This is the molding. So this is the molding. Kita panggil semua ni molding lah. So dalamnya kita ada dia punya pasir. So kita akan tuang sampai sejuk. Melting and pouring macam tadi saya cakap, besi yang telah dipanaskan tu akan dituang ke dalam mold. Kita akan sampai tunggu dia sejuk lah, dan kita akan menghasilkan produk tersebut. So finishing tadi maknanya yang produk tu bila dah sejuk, kita dah buka mold, kita keluarkan produk tu. So dia akan ada burr, biasanya dia akan tepi-tepi tu dia akan macam tak berapa kemas. So untuk dapatkan surface texture yang bagus ni, kita kena ni lah, kita kena sanding, grinding pada produk tersebut. So kemudian kadang-kadang setengah produk tu dia akan buat macam painting, cat ataupun electroplating atas permukaan tu untuk mendapatkan permukaan yang bagus lah, produk yang cantik. So things to consider when casting. So ada beberapa faktor yang kita perlu lihat semasa kita membuat proses casting. Yang pertama, type of material. So apa bahan apa yang kita nak casting. Tak semua bahan sesuai untuk casting. So kita kena check juga dia punya hardness, kekerasan dia, dia punya melting point, berapa dia punya besi tu, berapa temperature dia akan cair, density dan ini semua akan effect kepada casting. So cooling rate, so ini dia punya ni lah, maknanya bila kita dah siap tuang melting steel tu, melting metal tu ke dalam mold, kita akan cooling rate kita akan berapa sejuk. So dia akan mempengaruhi juga kita punya quality produk tersebut. So result from fast cooling rate, so dia ini akan detail lah, tapi basically awak kena tahu casting tu apa. Kalau ikutkan dia ada macam proses yang lebih detail, tapi secara umum casting yang saya tunjukkan ni lah, shrinker. So shrinker ni salah satu komponen lah dalam tu. So dia akan memberikan untuk penyejukan lah. So when as casting cool, dia shrink. So bila dia shrink, dia akan kita panggil mengecut.
So the proper component size and relative. So kita kena consider kalau mold tu macam mana. Mold tu dia ada tolerance kita panggil. So bila kita tuang, mungkin mold tu size katakan 20 cm. Tapi bila lepas kita tuang, dia akan shrink dia akan kecil. Mungkin 20 tu dia akan kurang pada 19 mm contohnya. So kita kena consider benda-benda ni. So this is things lah, consider casting. Okay, that's all for today. Thank you, and I hope if you don't understand, you can contact me and ask me whatever question you want to ask. Thank you.